Halo geng, assalamualaikum. Hari ini kita akan review Huawei Notebook D15. Ini dia ada bagi bag satu, pas tu ni laptop dia. Oke, buka dia guna pisau, buka dan tengok apa dalam kotak tu. Kita tunggu dulu dia ni buka, lambat tu dia ni. Oke, cepat sikit. Ah tu dalam ni, ni apa ni, kotak apa ni? Ni kotak cas dia, tu kepala kepala cas dia. Oke, lepas tu dalam kotak tu lagi dia ada USB-C ke USB-C. Dalam kotak ni sekeluar tu, ah sekeluar, ah keluar pun laptop dia. Ni kotak angkat tu, kotak tu. Ni warranty card. Lepas tu dia dilindungi oleh foam, foam lah. Foam dia boleh tahan keras juga lah. Ah picit dia. Ah sepah, setepi. Oke, buka plastik tu, keluarlah Huawei Notebook D15. Oke, letak, lap-lap sikit sebab berhabu. Oke, kita salah letak. Ni kita tengok tu USB charge, USB, lepas tu HDMI. Sebelah dia lagi ada dua lagi USB, lepas tu ada headphone jack. Letak terbalik. Oke, buka dia punya tu, buang plastik dia. Oke, ni dia Huawei Notebook D15. Dia dikuasakan oleh Ryzen dan dia ada Huawei Share. Tu tu bulat tu, tu power button dia, kita boleh tekan. Oke, nasib baik hidup, nasib dalam waranti. Oke, kita tengok bezel dia tipis. Kita cuba boleh buka masuk dalam laptop tu, tunggu kejap ha. Oke, masuk sudah. Tengok laptop dia, tu screen dia 15.6 inci. Lepas tu screen apa tu, kamera dia di bawah. Ah tu kamera dia, tengok. Ah tu tekan keluar, tekan masuk. Oke, itu sajalah dari saya. Sekian, terima kasih.